Salam sejahtera. Saya Syukri dan kawan dekat sini Hashim ada buat servis boat, sewa boat, bertekong ataupun tak bertekong, boleh datang sini untuk cuba. Dan river cruise kami mungkin boleh. Mana tempat ni bang? Okey, di sini Kampung Kuantan. Kampung Kuantan, kita panggil nama tempat ni Kampung Kuantan. Nama Jetty Sakel. Macam mana boleh kontak abang dekat sini? Okey, boleh kontak di 012-295-0603. Hashim? 011-15-17-5011. Apa nama abang? Hashim. Boleh. Okay, thank you. Okey, terima kasih. Dia senang datang lagi. Okey, bersegak.